Hafallah surah Baqarah ayat 102. Allah jauh daripada gangguan sihir. Kalau nak apa semua tak boleh. Baqarah 102. Allah jauh daripada sihir. Siapa yang menega-menega tu, lalu bacalah ayat ni. Ulang. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa biiznillah. Tidak memberi mudarat sesuatu kecuali dengan izin Allah. Orang nak buat apa, Allah halang. Ha, ni adik tuan-tuan ni, yang meniaga, yang buka bisnes, yang jadi bos, takut orang tak suka. Cikgu-cikgu kan kadang-kadang kita dengki sekarang. Ni, kadang-kadang orang tak suka kat kita. Dia jadi ni, lamah ni. Meluat. Dia sebut pada ni hati dia, tapi dia meluat kita. Dia doa kita. Kita nak baca, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa, ulang banyak kali. Tidak memberi mudarat sesuatu dengan izin Allah. Kalau boleh, tiga surah ni kena hafal. Kalau boleh, kita tiga ni jadilah. Surah Taba, Surah Mul. Surah Sajadah, Alif Lam, Sajadah, Alif Lam Tanzil. Surah Waqi'ah. Siapa hafal Surah Mul, Allah jauh daripada azab kubur. Siapa hafal Surah Sajadah, Allah makbulkan doanya. Kerana ketiga, sujud, ada sujud jadah. Doa masa tu, mustajab. Yang ketiga, Surah Waqi'ah, murah rezeki. Hafallah surah Baqarah ayat 102. Allah jauh daripada gangguan sihir. Kalau nak apa semua tak boleh. Baqarah 102. Allah jauh daripada sihir. Siapa yang meniaga-meniaga tu, lalu bacalah ayat ni. Ulang. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa biiznillah. Tidak memberi mudarat sesuatu kecuali dengan izin Allah. Orang nak buat apa, Allah halang. Ha, ni, adik tuan-tuan ni, yang meniaga, yang buka bisnes, yang jadi bos, takut orang tak suka. Cikgu-cikgu kan kadang-kadang kita dengki sekarang. Ni, kadang-kadang orang tak suka kat kita. Dia jadi ni, lamah ni. Meluat. Dia sebut pada ni hati dia, tapi dia meluat kita. Dia doa kita. Kita nak baca, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa, ulang banyak kali. Tidak memberi mudarat sesuatu dengan izin Allah. Kalau boleh, tiga surah ni kena hafal. Kalau boleh, kita tiga ni jadilah. Surah Taba, Surah Mul. Surah Sajadah, Alif Lam, Sajadah, Alif Lam Tanzil. Surah Waqi'ah. Siapa hafal Surah Mul, Allah jauh daripada azab kubur. Siapa hafal Surah Sajadah, Allah makbulkan doanya. Kerana ketiga, sujud, ada sujud jadah. Doa masa tu, mustajab. Yang ketiga, Surah Waqi'ah, murah rezeki.